Saya berpeluang meneruskan pelajaran walaupun ayah dah meninggal dunia kerana ayah pencarum perkeso. Saya mampu teruskan tugas walaupun ditimpa kemalangan di tempat kerja kerana saya pencarum perkeso. Saya hadapi risiko setiap hari, tapi saya dilindungi kerana saya pencarum perkeso. Saya juga kerana saya pencarum perkeso. Pastikan majikan mencarum untuk anda dengan Perkeso. Majikan kami sudah. Anda bagaimana?